Bisan tuh video dan. Ya, ya, bisan. Ada posting. Juga mau balik. Komen tu. Wah, kau order apa? Kau ada tukang berbuat apa? Jual? Ini dah apa? Kau tu. Ini dah. Mana jai? Kau buat apa? Kau apa kerana jai? Saya ingin Elmer. Bela. Tolong, bela ayam kau. Ako yun na si Scra, kita ko sa bumper po tagan juay. Kaya ilaha, ilaha, biking, upan, bumirang. Dito kita po. Ay, give up, bumper po. Sino lang juay, bobo. Nati ang juay, ako man ang juay. Duba ko man. Duba rin. One notes? Do? Nasa rin sila? Kalau tu kasabut dibuat ni. Saya boleh kerja. Zeker.